Setuju lah Ustaz cakap, 18 orang perempuan minta nak jadi isteri kedua Ustaz. Sepanjang tempoh pernikahan Ustaz dengan isteri pertama. Tapi 18-18 Ustaz tolak. Senang-senangnya Ustaz tolak. Termasuk yang termasuk yang tadi, yang isteri Ustaz offer tadi. Tapi wanita yang ke-19 depan Kaabah, Ustaz tak ada kekuatan nak tolak. Memang aura dia Masya Allah.